juga nih. Halo, Hak di sini. Apa? Gai jual tak cukup? Aku ada syuting ni. Okay, bye. Alright. Hai, saya semua. Signature atau produk apa kali ni? Stay tuned. Okay, topik kali ni produk daripada C2 Summit iaitu Lightweight Dry Sack. Okay, saya akan terangkan kepada anda bagusnya Dry Sack C2 Summit ni. Dia dah update kepada, kalau bahagian luar ni dia upgrade kepada 70D9. Lepas tu double stitching ni untuk pengukuhkan lagi penyambungan material. Okay, next dia akan pergi kepada Hyperlon. Hyperlon ni adalah salah satu teknologi bila anda roll dia macam kedap, tak nak bagi air masuk. Ini material Hyperlon. Okay, lepas tu buckle pula dia upgrade kepada yang latest punya buckle, iaitu ada screw. Okay, maksudnya anda boleh buka and then masuk balik buckle ni. Okay, nombor 2 ataupun bahagian dalam dia, okay, iaitu tape seam. Okay, tape seam ni adalah bila dia membuat penyambungan material untuk waterproofing kan material tu ataupun dry sack ni, dia akan menggunakan tape seam. Yang ni dikatakan tape seam, maksudnya tape seam ni nak elakkan daripada air masuk di tempat jahitan. Okay, lepas tu dia come out dengan PU coat, PU coating. PU coating ni dia letak 10,000 mm. Okay, PU coating 10,000 mm untuk waterproofing. Okay, itu dia punya anatomi. Lepas tu di sini pun dia ada bagi tu manual. Alright. Okay, seterusnya saya akan terangkan kegunaan. Banyak orang yang tak tahu kegunaan dia. Maksudnya dry bag ni dia boleh multi purpose. Okay, maksudnya apa yang saya selalu guna masa hiking. Saya suka pilihan kecil untuk letak saya punya telefon. Lepas tu lock ni letak dekat depan bag. Okay, itu salah satu. Lepas tu sebab kita nak ambil gambar kan, ni multi purpose lah. Boleh letak telefon, boleh letak power gel, power bar pun boleh, snack apa pun boleh semua dalam ni. Ni satu function. Nombor dua, ada juga yang tanya, selain daripada dry sack ni, barang apa lagi boleh pakai sebenarnya? Macam saya kadang tu macam lantern, contoh macam ni lantern, lampu kan. Maksudnya ada yang tak waterproof, saya masuk dalam ni, jadikan lantern, maksudnya saya gantung pun boleh, tak ada masalah. Dah ada clip, gantung. Boleh jadi lantern, maksudnya kita punya headlamp ke tak waterproof, jadi lantern. Nombor dua, dah amat purpose. Lepas tu, yang saya suka lagi, dia punya colour. Colour dia, saya boleh organize. Maksudnya, saya letak dalam berapa liter ni, dalam 13 liter, saya letak semua barang sleeping bag. Barang sleeping, untuk barang tidur malam. Okay, maksudnya, hammock, dry sheet. Kalau orang perak tu, panggil gebor lah, selimut. Orang boleh letak. Maksudnya, kita organize. Kita ambil je daripada dalam bag tu, semua barang dah ada. More organize. Tak payah nak ambil satu barang, semua bersepah. Okay. Lepas tu pula, ada juga saya buat macam water tank. Water tank, maksudnya emergency dulu saya selalu pergi hiking. Tak ada bekas nak ambil, botol dah penuh, inilah jadi multi-purpose. Letak air dalam ni, gantung. Ataupun letak kat kitchen side. Okay? Untuk water spot pula, boleh juga. Water spot biasanya saya akan guna untuk letak telefon, letak snack, macam rafting, kayak. Double kan layer. Okay? Maksudnya dia ni bukan untuk heavy duty untuk water spot. Tapi kalau nak buat technical, especially macam telefon, jangan letak. Biasanya saya rekomen 2 layer lah untuk telefon. Okay, letak dalam satu kecil, letak dalam satu besar. Lagi better, lagi secure. Okay, lagi satu masa hiking. Masa hiking, kita banyak keluar sungai. Okay, heavy rain. Sebab bag ni tak waterproof. Dia come out dengan rain cover. Tapi rain cover ni untuk light rain saja. Apa, hujan-hujan yang biasa kan. Tapi hujan lebat untuk 2-3 jam, bag kita still basah. Maksudnya, barang yang untuk tidur malam, barang-barang baju, letak dalam ni, letak dalam bag. Lagi secure. Anda tak payah risau. Itu kegunaan dia. Lagi satu macam saya dulu, saya selalu kalau macam sisa makanan, saya letak dalam ni. Bukan tak boleh. Sebab dia bukan untuk letak sisa makanan. Tapi apa saya buat, saya letak plastik dulu dalam ni, baru saya letak sisa makanan dalam plastik, baru saya letak dalam ni. Lagi secure. Okay. Cuma C2 Summit, dia ada keluar pula dia punya model dia. Yang ni memang untuk sampah. Okay. Memang C2 Summit keluar untuk sampah. Memang dah ada untuk letak plastik apa semua. Sampah letak dalam ni, jadi attachable. Maksudnya kita boleh ikat dekat belakang bag. Ini proper untuk sampah. Okay. Maksudnya itu saja. Dan lagi satu untuk motosikal pun boleh pakai. Macam yang riding motosikal, heavy rain waktu hujan kan, boleh pakai dry sack ni. Okay, itu saja daripada saya. Share information ni, kita share dengan kawan-kawan. Tunggu next episode pula. Okay, bye-bye.